Masakan Malaysia terus mendapat pengiktirafan global dan kali ini 40 makanan Malaysia tersenarai paling digemari penduduk tempatan dan pelancong. Senarai yang dikeluarkan CNN itu adalah sumbangan chef restoran Norman Musa, pemilik sekolah masakan Nazlina Hussein dan rakyat Malaysia yang lain. Antara tiga teratas tersenarai adalah mi goreng mamak, apam balik dan nasi kerabu. Turut tersenarai hidangan hari raya seperti lemang, rendang dan sate. Menerusi laporan itu, Malaysia yang kaya dengan pelbagai makanan lazat dipengaruhi kepelbagaian kaum seperti Cina, India dan Melayu. Februari lalu, Taste Atlas dalam kaji selidik makanan jalanan terbaik di dunia dilakukan turut menyenaraikan roti canai sebagai makanan kedua terbaik di dunia.